Jom sama-sama kami, caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Aurat ini boleh buka muka sahaja. Eh? Perempuan antara aurat dia, kawasan muka, boleh buka muka. Maka apabila boleh buka muka, muka saja boleh buka. Okey, ni. Muka dia panggil ni. Ini bawah dagu ni. Panggil muka dah, tanya dulu. Muka dah panggil ni. Dok muka tak boleh buka lah. Kerana boleh buka muka saja. Maka wajib kena bubuh kikik di kain telekong letak gini. Boleh buka muka. Ni pakai sini. Ni tekuk ni. Arah kawasan ni. Sebab tu nak tutup, nak buat mana-mana ibadat, kena belajar. Jangan duk tengok orang. Siapa semaya juga tengok orang semaya, kita semaya. Tengok orang tutup aurat, kita tutup aurat. Tanya. Kok mana kawasan wajib tutup, kok mana tu? Kita tak kikil, tak gini lah. Dalam semaya, kalau dia buka bata kerana buka muka. Kalau dua semaya, buka aurat. Haralah buka kawasan ni sikit. Kalau tak sengaja, tak apa. Misalnya senjuh ke apa dia ataupun tak perasa. Nampak sini ni. Ha, ni tak dosa. Kira. Misalnya ada orang terpakai tubik rambut sini. Dia mana tahu tak perasa. Oh, nampak rambut. Oh, tu tak apalah tertubik tu. Tapi kalau sengaja, tak boleh. Ni tekuk. Kena tarik letak sini. Kau yang panggil apa dia? Ni sini yang panggil. Tanya dulu. Dia kata tak ada dari kitab pun kata wajib kena tutup sini. Lalu ni orang tanya apa dia ni panggil sini. Kau boleh buka. Dari hadis kata wajah. Wajah ni panggil wajah kita. Dok, maka tak boleh buka keedah dia ne? Ha, tu wajib kena tutup lah sikit. Ya Allah, dok pakai doh ke lor ni akak sikit ya. Oh, rasa berat selalu. Oh, berat berapa sikit orang tutup muka ne? Tutup muka ni tutup sini sikit pun rasa berat doh. Kita nak syurga kau tak si. Ha, gitu ne? Allah, tak payah. Tu yang tak minta berat-berat. Bukan kata 15 kilo tekuk. Dok tu yang ambil lah kain nipih-nipih. Letak sini. Jangan buat alasan dengan Tuhan. Ne? Ha, payah biasa dah lah kita. Hamba Tuhan. Mujur Tuhan tak lebih tekuk kita malam ni. Boleh makan nasi, boleh minum, boleh menetek, boleh menerak duduk dalam lekong. Allah lah. Banyak benda Tuhan tolong kita. Ne? Tuhan minta sikit. Ya, akak kain lekong tak sini. Ya. Allah rengenya lah Tuhan. Tak padai dengan hak Tuhan hari ni saja. Oh, nak balas dengan syurga, tak suruh kira. Tak reti nak balas kita. Oh, hari ni saja ni, hari ni kita nak balas Tuhan dengan ibadat dia pun tak ada dah. Tuhan suruh akak kain lekun tak sini ya. Oh, tak boleh dah, suruh pula. Ambo jaga demo daripada pagi tadi, makan roti canang, makan putih. Tak ada lekat. Kau gelok lepas, gelok lekat. Tak ada makan sedap, minum air, menetem, negak, tidur, ke apa dia. Oh, nikmat tak boleh nak balas dah. Balas saya dari syurga, tak suruh kira. Tu malu nak dengan Tuhan. Eh. Biar rasa malu berogak kita dengan Tuhan. Nah, kalau Tuhan minta bagi sikit berogak. Allah payuh rohok lah dengan apa dia. Nah, jangan rasa lagu tu. Ya biasalah kita nak jadi baik. Ni saya terajar macam-macam. Lalu ni pula ada tok-tok guru dia yang bisa-bisa pula. Yang dalam TV yang duk ajar ke apa dia. Bagi belum tentu, boleh tentu jamin kita dalam syurga. Ikut orang yang boleh bawa kita dalam syurga. Ikut Sayyidina Fatimah, Sayyidina Aisyah, Sayyidina Khadijah. Ikut orang-orang lagu ni. Ni ustazah mari ikut mana aja. Bedok, belecu, gapo dia. Ada sahabat buat gitu ke dok? Sekalipun dia ustazah, buat mari hujah, buat mari gapo dia. Eh, dia boleh tentu. Dia sendiri boleh tentu syurga. Cik cari orang yang tentu syurga kat nak ikut. Oh, ni ustazah tu ayat gitu. Dia boleh tentu syurga. Cari orang yang tentu syurga. Tu kita buat idola kita. Ni ikut kosi-kosi. Beragama ni kena belajar. Jangan tiru-tiru. Ada orang, saya nampak macam agama lagu ni. Jangan duk rasa. Kena belajar. Nah. Kalau tidak nyanyi lah. Ibadat kita ni tak main rasa. Rasa ni next KPO. Oh, nak buat gula, nak buat suruh. Boleh nak rasa. Mani kau tawar kelabu kau ni. Ha, lagu tu. Setiap kali nak semaya. Dia bersiwak ni banyak tempat. Antara sunat mu'akkad ni. Sunat mu'akkad. Dia ada sunat, sunat mu'akkad. Sunat mu'akkad adalah ketika hendak sembahya. Ketika nak ambil semaya. Ketika berubah mulut. Waktu sunat mu'akkad. Ketika baca kitab, sunat mu'akkad. Sunat saja waktu. Bila-bila waktu saja kita bersiwak. Selagi mana orang tak kata gila siwak. Ha, sunat. Nama kedo saja buat. Ha, kau dia demo. Ha. Patu makan nasi dah. Oh, jadi demo kata buat apa demo ni jadi gila siwak. Ha, jangan siapa perikat lagu tu baru makruh. Tapi kalau bersiwak semacam hukum dia sunat. Cara bersiwak ni kita letak gigi atas dulu ni, tak gigi atas, tarik gigi atas dulu. Buat turun gigi kanan bawah. Naik gigi atas kiri, turun gigi kiri bawah. Pegang dia lagu ni nah. Tiga jari ke bawah ni, dua jari ke atas ni, pegang gini. Jangan duk pegang gini, jangan duk pegang gini lah. Jangan duk pegang gini lah macam-macam. Oh, ah, pegang dia begini cara dia.
Siwak ni paling panjang sejeka. Jangan pak jeka. Sejeka paling panjang kan. Sejeka paling panjang ni, paling panjang. Jangan pokok, ada style juga pokok-pokok. Nampak macam tahu evergreen boleh nama. Jenis tahu. Allah panjangnya. Sopo aria cocok orang jadi korohok pula. Paling panjang sejeka, paling pendek 4 jari. Okey, 4 jari. Lepas pada 4 jari boleh buai dah. Boleh buai dah. Tengok. Cara nak buai dia, moga dia ni benda sunat, jangan pekung, jerit ke apa, tak boleh. Tengok. Lagu mana kita ambil, kita koyok dulu, biar jadi macam sapu, baru tuhuk dari tu sapu. Jangan ni siwak hotok-hotok, pakai tuhuk gitu, orang jerit ke apa, ni sunuh Nabi, jangan buat kejap lagu tu. Benda sunuh, jangan tok kaki. Sebab tu tok gini, okey tok. Lepas pada sudah gini, jelas. Buat strik pulak dia. Strik pulak. Jangan siwak gini. Luka gosin. Ada orang guna kayu zaitun, ada orang guna kayu arak ni, kayu arak. Nama, tolap tu siwaka, wama tolap tu siwaka. Wama arak tu araka, walakin arak tu araka. Katanya dalam muhni muhtah kata, mengenai siwak. Tolap tu siwaka, wama tolap tu siwaka. Aku mitok kayu siwakmu. Aku tak mitok selain daripadamu. Wama arot tu aroka walakin arot tu aroka. Aku bukan nak kayu sebenarnya, aku nak tengok mung sebenarnya. Nampak? Wama arot tu aroka, aku tak si kayu arot mung tu sebenarnya. Walakin arot tu aroka, aku nak tengok mung sebenarnya. Itu syair lah mengenai aroka aroka, siwaka siwaka. Carilah. Ingat, siwak ni bukan hok tabli. Ni ada orang sensitif. Oh, ambo kalau bawa siwak ke dia berkata tabli. Apa lagu ni hok Nabi kita? Siapa dia berani nak kata ni hok dia? Mana boleh Nabi kita? Ni ada kata, ambo ke bawa siwak ke nak tabli pula. Apanya? Siwak ke Nabi aja ambil hok molek. Siwak. Ada orang jadi sensitif, takut-takut kau jadi tabli apa tu. Tengok, jadi sunnah Nabi. Benda orang ingat ya. Harga seria tapi 70 kali ganda. Setiap kali kita semaya kita buat lagu tu. Tak sedap malulah hok Nabi kita. Cuma apabila kayu kiwak jangan letak cokek gini dah. Ni kayu cokek duk tengah makan nasi. Orang duk makan tengok. Lalak mari pak. Jadi kita silap, bukan Nabi silap kita buat jadi nampak bolok ni. Ambil bubuh dalam poket lah, jangan biar orang nampak kayu siwak kita tu. Ni style bolok lagu mana. Nabi kayu siwak dia dalam riwayat kata letak sini. Ni. Letak ni. Nabi tak ada kau poket kau hari tu letak gini. Ataupun letak gini. Ni ada riwayat ni dah. Jangan duk marah kau orang kata ni saya tak boleh buat dan sunnah Nabi macam ni. Neh, jangan tapi jangan buat cocok bunga orang okay? Selok. Jadi pandai-pandai muka pulau ni poket ada belakang bubuh dalam poket. Nampak kemas sikit dah. Gitu.